Okay. 5 times 6. 30. Okay, tama. 8 times 8. 64 po. Okay, tama. 7 times 6. 40. Okay, tama. Next. 10 times 2. 20 po. 11 times 5. 55. Okay, tama. Next. 20 times 5. Ano po? 10 po. Next. 20 times 5. 20 times 5. 20. Okay, ang tamang sagot ay 100. Next. 15 times 3. 45. Okay, tama. 45. Next. 8 times 2. 16. Okay, tama. 3 times 4. 16. Next, 3 times 4. 12. Okay, tama. 12. Next. 9 times 9. 82. Mali. Next. 9 times 9. 81. Okay, 81. Tama.